Kita hantar pasukan-pasukan penyelidik untuk bertanya kepada 1,200 responden sebagai contoh di Selangor. Dan jawapan yang paling jelas di situ ialah masalah yang pertama ialah masalah kos sari hidup. Masalah kenaikan harga barang yang tidak berhenti-henti. Masalah bekalan barang yang tak cukup, sampai telur pun tak cukup. Saya dah mula pelihara ayam telur kat kebun saya. Satu hari 40 biji telur. Bukan bohong, cerita betul Bang Rais. Nak tunjuk boleh selesai masalah kalau kita usahakan sendiri. Tapi tak semua ada orang ada kawasan tanah yang boleh memelihara entah 30-40 ekor ayam dalam satu masa. Tapi itu satu daripada cara penyelesaiannya. Tak mungkin semua boleh buat begitu.